Venga, me engulí, vas a tú. ¿Qué me quedo usted? Puasa tu kita tak boleh makan, tak boleh minum dari pagi sampai petang. Tak boleh makan. Mati. Alah, tak ada matinya. Kenapa kita kena puasa, apa? Orang Islam wajib puasa. Tuhan suruh supaya kita tahu macam mana rasanya orang kelaparan. Kita pun kecil lagi. Yalah, kecil-kecil lah kena belajar puasa. Betul-betul-betul. Malam ni tidur awal. Esok pagi, kena bangun sahur. Sahur tu, apa pula? Sahur tu, pagi-pagi kita bangun. Kita makan, kita minum. Nanti, bolehlah tahan puasa. Dah. Habiskan makanan tu cepat. Ipin, bangun sahur. Cepat bangun. Budak-budak ni, apa simbang ni sekarang? Dah terus, pergi siapkan makanan. Biar opa uruskan diorang. Ipin?